Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat berjumpa kembali dalam episod pendakwah teknologi. Okey, dalam episod kali ini saya akan tunjuk dekat anda cara-cara nak buat Wi-Fi scanning ataupun Wi-Fi site analysis. Okey, biasanya benda ni yang geng-geng pro Wi-Fi ni buat untuk nak tengok keadaan Wi-Fi sebelum ataupun lepas daripada pasang satu-satu benda. Okey, menggunakan site analysis scanning ni anda boleh dapat satu benda yang dipanggil sebagai Wi-Fi Heatmap. So dalam heatmap tu kita boleh tengok macam mana keadaan network Wi-Fi kita. So menggunakan heatmap ni kita boleh buat keputusan lah dengan apa yang kita nak beli, nak tambah ataupun nak buat perubahan untuk nak mengoptimumkan lagi Wi-Fi network rumah kita. Okey, so sebelum kita boleh pergi buat Wi-Fi site analysis ni, anda kena ada satu benda yang penting, iaitu pelan rumah. Okey, so kalau anda ada soft copy pelan rumah, okey, yang tu yang paling baik lah. Tapi kalau ada hard copy pun tak apa sebab anda boleh ambil gambar benda tu. So pelan rumah ni kita nak gunakan dalam application yang kita nak buat Wi-Fi site analysis tu sebab kita nak tengok keadaan Wi-Fi dalam seluruh kawasan rumah berdasarkan pelan tu. So cerita dia macam ni, kalau anda tak ada pelan rumah, maka anda boleh lukis pelan rumah tu pakai application macam contohnya Microsoft Paint ke apa ke, sebab kita nak benda tu dalam bentuk segi-segi tu je. Okay, tapi kalau anda ada application macam contohlah Microsoft Visio ke ataupun dalam Mac yang saya pakai macam Omnigrapher ke, itu paling sempoi. Tapi tak apa, kalau anda tak ada benda tu semua dan anda nak lukis juga pelan rumah dengan keadaan yang elok, saya boleh tunjuk dekat anda satu benda dalam video ni macam mana anda boleh lukis pelan rumah menggunakan web browser, pakai web application yang mana anda tak payah install apa-apa, tak payah register apa-apa. So anda boleh lukis dan download dan kemudian kita akan pakai file tu untuk buat site analysis. Web application yang kita akan gunakan ni nama dia diagrams.net. Jadi anda boleh buka page ni dan anda boleh nampak page dia macam ni lah. So anda tak payah nak register ke, nak download ke apa ke, anda cuma tekan dekat butang start tu. Jadi dia akan tanya anda nak buat apa, nak create diagram baru ke, nak buka diagram yang dah ada. So kita nak create new diagram. So kita pilih dulu blank diagram dan dia akan bawa anda kepada skrin ni. Inilah dia tempat anda boleh lukis-lukis benda. So belah kiri ni semua barang-barang yang orang kata bentuk-bentuk lah, macam contohnya saya ambil segi 4 ni ke apa ke, semua ada kat belah kiri ni. Jadi anda boleh tengok lah apa lagi bentuk yang ada kalau nak lukis plan rumah anda. Tapi cerita dia macam ni lah, anda tak payah lukis teruk-teruk sangat sebab kita cuma nak plan yang basic. Janji nampak bentuk plan rumah tu, bentuk bilik-bilik semua untuk kita nak letak dalam orang kata apa ni, application Wi-Fi scanning tu lah. Okay, so macam contohnya ni saya try lah nak buat satu orang kata apa, petak-petak ni nak bagi nampak satu bentuk dulu. Jadi kalau masa nak lukis plan rumah tu, just pastikan bentuk tu ngam lah sebab kita kena buat ukuran juga nanti sikit. Alright, so bila kita dah habis lukis, kita boleh save file yang kita lukis tadi kat kita punya komputer. So nanti kita kalau nak edit kemudian hari tu, anda boleh buka balik file tu dalam website ni lah. So file yang anda save dekat komputer tu, dia akan ada satu format namanya .draw.io ni. Jadi anda just simpan yang tu. Tapi .draw.io ni kita tak boleh gunakan untuk kita punya orang kata apa Wi-Fi scanner. Kita kena save benda tu sebagai benda format lain. Jadi anda kena export dia sama ada kepada PNG ke, JPEG ke, SVG ke. Jadi dalam format gambar lah. So nanti dia akan tanya nak save kat mana, kita tekan save dekat device. So bila kita save dekat device tu, dia akan save balik dekat kita punya tempat sama ada download folder ke ataupun folder yang kita pilih lah. Jadi inilah dia rupa gambar diagram dalam format gambar yang saya dah save tadi. Okey, so sekarang bila kita dah lukis plan rumah ni, maka kita akan gunakan application untuk nak buat Wi-Fi site analysis ni. Okey, dia ada dua lah bila kita cakap pasal application ni, satu untuk Windows dan satu untuk Mac. So saya akan tunjuk dalam video ni yang mana untuk Mac lah, tapi anda jangan risau sebab konsep penggunaan application tu sama saja dalam Windows dengan Mac. So bezanya mungkin daripada segi interface apa. Okey, jom kita try buat analysis tu. Untuk Mac ni saya gunakan satu application nama dia Wi-Fi. So Wi-Fi ni anda boleh download dekat App Store lah bagi pengguna Mac. Untuk nak buat Wi-Fi site analysis ni, anda kena join dulu Wi-Fi network yang anda nak scan tu. Jadi dalam case ni saya join satu Wi-Fi access point yang nama dia 2.4 untuk saya nak buat scanning ni lah. Okey, bila anda dah join network tu, maka anda boleh start new survey. Kat skrin ni dia akan tunjuk anda punya network name iaitu Wi-Fi yang kita join tu, dan anda kena masukkan project name lah. Jadi kat sini saya tulis rumah saya tingkat 2. So dekat bahagian map ni anda akan ada dua option, satu untuk load daripada file, satu lagi untuk pakai sample map. So kita nak load daripada file. Jadi anda kena browse untuk file yang anda dah export daripada page diagram.net tadilah. Macam contohnya ini adalah file plan rumah saya yang mana saya dah export dan save sebagai .png. So bila anda dah jumpa file anda tekan open dan tekan continue.
Apabila aplikasi ni dah load anda punya plan rumah ataupun dia panggil anda punya map tu, anda kena buat calibration, di mana anda kena pilih 2 point atas anda punya peta ni dan anda kena ukur dia punya panjang. So biasanya cara yang paling mudah adalah anda gunakan benda yang orang kata pita pengukur tu lah dan anda pilih 2 point. Jadi macam tadi dalam ukuran tu saya punya 2 point ni panjang dia 238 cm. So dengan kata lain 2.38 meter lah. So apabila anda dah masukkan ukuran anda, maka anda boleh mulakanlah scanning. So untuk mula scanning anda tekan start scan tu. Masa anda mula-mula tekan start scan, dia akan tanya anda duduk dekat mana. So anda kena tekan dalam peta rumah anda tu dekat mana lokasi anda sekarang. So macam contohnya saya ada dekat sini, so saya tekan. So ini adalah point pertama saya. Jadi sebab tu benda ni anda kena gunakan laptop sebab anda nak berjalan keliling rumah anda masa anda duk buat scanning ni. Jadi anda kena berjalan ke setiap bucu dan apabila sampai ke bucu-bucu tu anda tekan. So masa dia duk buat pusing merah tu, itu maksudnya aplikasi tu tengah duk scan. So anda kena pusinglah satu rumah anda ikut plan yang anda dah lukis tu. Jadi ini saya tunjuklah saya punya proses scanning, mana saya fast forward sikit lah, saya duk berjalan keliling rumah dekat tingkat 2 rumah saya ni. So kalau anda tengok saya duk pusing setiap bucu semua dalam bilik dan sebagainya. Tapi sebenarnya dia tak hanya kat bucu. Kalau boleh anda scan sekali masa anda duk berdiri dekat tengah-tengah bilik ke, tengah-tengah ruang ke, dalam bilik store dan sebagainya. So kalau boleh banyakkan scan tu supaya kita dapat lagi banyak maklumat Wi-Fi tu. Dengan orang kata apa, maklumat Wi-Fi tu dia lebih komprehensif lah. Lagi banyak titik scanning ni lagi bagus. Apabila anda dah selesai scanning, maka anda boleh tekan generate report. So bila dia generate report tu, dia akan menghasilkan Wi-Fi heatmap ni lah. Okey, katakanlah anda tak puas hati ada tempat-tempat kosong, maka anda boleh tekan balik resume scan dan anda boleh tambah lagi point-point scanning dan generate lagi sekali report tu. So anda boleh ulang benda ni sampai penuh anda punya kawasan rumah tu. Apabila anda dah generate report tadi, maka anda akan dapatlah Wi-Fi heatmap ni. So dalam application Wi-Fi saya ni, dia ada banyak info yang saya boleh tengok lah. Contohnya signal to noise ratio, ataupun dia punya noise level, signal strength, upload speed, download speed dan sebagainya. Jadi anda boleh tukar-tukar lah information tu untuk tengok dan dia akan beritahu details macam contohnya yang mana yang elok, kawasan mana yang tak elok mengikut color lah. Macam contohnya kalau saya ambil noise level ni, dia akan tunjuk dekat sini kalau bahagian biru ni bagus, kalau yang merah tu tak elok. Jadi kalau tengok dalam diagram ni banyakkan biru, so maksudnya okey lah. Maklumat dalam Wi-Fi heatmap ni akan memberitahu anda lah apa masalah yang ada dengan Wi-Fi rumah anda sekarang ni. Jadi menggunakan maklumat ni anda bolehlah tengok apa-apa option yang ada untuk nak mengoptimumkan lagi network Wi-Fi rumah anda. Contohnya katakanlah anda nak tukar Wi-Fi AP yang baru ke, ataupun nak beli benda-benda macam Wi-Fi repeater ataupun Wi-Fi booster, ataupun anda nak gunakan Wi-Fi mesh. Jadi gunakanlah dulu Wi-Fi heatmap ni dan tengok apakah option yang ada sebelum anda beli barang-barang tu. InsyaAllah dalam episod yang seterusnya nanti saya akan terang dan tunjukkan dekat anda barang-barang yang anda boleh tambah ataupun beli untuk nak mengelokkan lagi network Wi-Fi rumah anda. Okey, kita dah sampai penghujung pada episod kali ini. Jadi saya berharap video tentang cara-cara nak buat Wi-Fi site analysis ni berguna kepada anda. Jadi ingatlah, gunalah kaedah ni dulu untuk nak buat checking Wi-Fi network anda sebelum anda beli barang-barang baru dan sebagainya. Okey, kalau anda rasa video ni membantu anda, maka janganlah lupa untuk like, subscribe, share dan follow Pendakwah Teknologi, dan insyaAllah kita akan jumpa lagi dalam episod seterusnya. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.